Hello guys, hari ni aku akan buat resipi dessert yang tak payah bake. Kerana tak payah masak apa lah. Tak payah pakai payuk, tak payah pakai oven. Dessert ni nama dia tiramisu. Bukan tiramisu yang beli kat Langkawi tu bukan. Hari ni dia macam kek. Tapi bukan kek. Haa, jom kita mula. First, hampa perlu buat kopi. Dan untuk tu hampa perlukan perfect machine untuk buat kopi. Nampak jauh over pula. Tapi itulah dulu impian nak jadi barista tapi kena reject nak buat macam By the way, Giselle Espresso Coffee Maker ni aku dapat daripada Giselle Leha Official Store dekat Lazada. Dan sebelah-sebelah ni, mereka ada buat flash sale. Discount mereka bagi sampai 50%. Macam-macam sale lah. Coffee maker, hand blender, air fryer semua dah. So, ready lah dompet siap-siap. Berbalik kepada resipi, kita akan pakai sudu yang mereka bagi untuk cedok kopi ni. Dan kopi untuk hampa pakai dalam coffee maker ni pun ada jenis dah juga. Hampa kena pakai jenis ground coffee. Jangan pula duk pakai instant coffee. Ataupun kopi yang betul-betul biji tu. Itu memang saja-saja gaduh lah. Next, hampa letak kopi tu dalam dia punya filter. Lepas tu hampa tekan-tekan dia bagi darat. Next, sampai letak kat muncung dia yang keluar ayak tu, aku tak tahu nama apa. Siapa-siapa yang tahu, tolong beritahu lah. Lepas tu, hampa isi ayak lagi lah yang dia bagi tu. Sampai tahu mana yang hampa nak lah. Lepas tu, hampa bubuh ayak tu dalam top cover. Dan tutup. Switch on switch dia. Lepas tu, pusing control knob tu ke kiri untuk kita dripkan kopi kita. Dan sebenarnya, ayak yang hampa isi tu, hampa boleh lah isi ayak sejuk ke, ayak suam ke. Sebab mesin ni akan panaskan juga ayak hampa tu. So, dah siap kita punya kopi, kita akan buat dia punya cream pula. Kat sini, aku akan pakai Giza Ultimate 4-in-1 Handheld Blender Set. Basically, hand blender tapi banyak function. Yang ni pun akan go on sale sebelah-sebelah nanti. So, hampa kena check lah bawang boik ni. Banyak juga benda hampa bagi. Ada jar untuk hampa blender juice. Lepas tu hampa bagi apa ni? Meat grinder. Hampa boleh mesin daging, hampa boleh mesin ayam buat nugget ke apa ke. Next ni benda ni. Hat ni yang kita buat juice apa tu. Dia buat dari stainless steel. So, dia memang tahan panas. Dan last kali, whisk. Ni in case lah kalau hampa malas buat keluar mixer yang besar tu, hampa boleh pakai whisk ni. Kecil eh. Dan satu lagi ni, dia punya actual hand blender. Kerana yang lain-lain tu attachment dia lah. Dalam jar yang dia bagi, masukkan 2 biji kuning telur. Masukkan satu sudu gula, lepas tu hampa whisk pakai hand blender tu sampai telur tu kembang. Macam ni lah rupa dia kembang. Next, masukkan 100 gram cream cheese. Dan cream cheese ni bawa kelam peti air, so ada kerah lagi. Tapi bila aku pakai hand blender ni, dia memang sebati elok. Cuba bayang kalau hampa whisk manual pakai tangan. Sama ada tangan hampa memang sado ataupun bakar roh. So yang ni optional. Kalau hampa suka cream dia lagi creamy, hampa boleh masukkan whipping cream. Lepas tu hampa whisk lah pakai hand blender tu. Tak sampai 2 minit siap. Next, letak whipping cream kita dalam cream cheese dan whisk dalam 10 minit. 10 saat. Kalau hampa whisk lama-lama, saya kira tak jadi. Untuk dia punya lady finger, kita tak jumpa lady finger. Tapi kita akan pakai yang dekat-dekat dengan dia lah. Biskut lutut ataupun aku panggil biskut mayat. Biskut mayat ni ada banyak. Orang tipat segi tu pun orang panggil biskut mayat agak. So, jangan marah aku lah. Biskut lutut ni hampa celup dalam kopi O. Cik, dengar macam biasa-biasa dalam kopi O kan. Lepas tu, kita susun dalam baking pan. Kita tak mau baking pun. Tapi kita nak buat dia bagi jadi bentuk kek. Kat atas tu, kita layerkan dengan kita punya adunan cream cheese. Letak lagi satu layer biskut dan sapukan lebihan cream cheese tu. So, lah ni hampa boleh tudung dan boleh sejukkan dalam peti air. Sementara tunggu sejuk tu, aku akan tunjuk function lain kopi maker Giselle ni. Function coffee machine ni, selain daripada buat kopi, kita boleh steamkan susu. Tak serius dia dah muncul tepi ni, dia akan keluar steam panas. So, kita boleh frothkan steam kita dalam satu machine. So, sangat sesuai lah untuk siapa-siapa nak belajar latte art ala corak-corak yang duk tak kopi tau. Tapi kalau macam aku tak kisah sangat sebab aku suka minum kopi air. Tak boleh aku minum kopi saja. Kadang pun memang kena tambah susu ataupun tambah gula. Kau-kau-kau-nya letaklah gula tu sudu. Kalau hampa rasa nak sakit, tambah satu lagi. Kalau hampa rasa nak duduk kat hospital lama sikit, boleh tambah satu lagi. Dan kalau hampa rasa tak mau pakai kaki dah, apa salahnya satu lagi. Letak air bulat ni bagi nampak mahal, lepas tu boleh minum. Berbalik kepada kita punya tiramisu. Kat atas tu hampa kena tabuk sabuk koko. Ni kan tabuk sabuk kopi tak, tu kira pahit pelik. Sabuk koko ni pun pahit. Tapi letak sepahit sabuk kopi lah. Lepas dah siap tu hampa boleh potong, lepas tu hampa boleh hidang. Tapi aku tak tahu sebab apa rupa dia macam ni. Lawa tu lawa, sedap pun sedap. Tapi tu lah tak secantik internet. Takpelah, janji puas makan. Sekejap, gamak dah makan, dia pun tak lawa sangat. Aku ulang balik lah.